Tajuknya tu ni keseimbangan antara kerjaya dan keluarga. Pasal dia perlu di highlight juga. Kadang-kadang kita ni terlupa pasal kerja benda lain jadi kesusahan katanya kan menijas masa traffic jam tu lagi kalau boleh pakai motosikal kalian lah. Kamu pakai kereta yang terberi jam tu. Jadi keseimbangan ni mengapa ia perlu? Kerana kita ni berapa jam tadi tempat kerja, tapi yang batah tu di perjalanan sekarang ni. Artinya bila dicampur-campur 12 jam kali tadi jalan berada di luar daripada rumah. Jumaat Minggu pun ada 7 hal lain, mengantar anak tuition macam saya pun masih juga mengantar anak tuition pagi-pagi tu Tapi masa tu kesempatan kita untuk berinteraksi. Sampai lagi sebelum tuition atau minum bersama anak-anak. Kadang pilih lah mana kau macam bosan bunyinya. Tapi dipilih lah yang tu kan ada hadnya lah. Kalau tengah bulan jangan pilih tu. Dah banyak pilihan. Jadi dalam keadaan tu kita ni mesti bijaksana untuk menyeimbangi kerana supaya kedua-duanya dapat ditangani dengan baik Diorang dengan singkat di sini diangkat sini singkat di sebelah sini macam mana lapik meja ni tapi macam mana juga kain soalnya juga kau bawa kali. Jadi bila tertarik sana singkat di sana kan. Jadi maksudnya kita ni supaya orang dua-dua terpenuhi semaksimal mungkin. Betul. Karena tadi tahu kalau kerajaan dah beres masalah je tu dari segi kewangan bos marah kita ni berbawa balik ke rumah. Betul. Habis kucing pun tekan diam-diam mun marah dibawa Jadi kadang-kadang di rumah pun dah beres berkelahi dibawa ke pejabat sama juga. Kalau buat kerajaan. Jadi orang lain tu kalau marah semuanya macam dia masuk giris melintang macam mana baik bertapuk ke dapur dulu sekali kan. Jadi efek. Jadi perkara-perkara yang kita ni ia banyak perkara aja tu aspeknya nanti saya sebut. Jadi sebenarnya dua-dua ni perlu kita didedahkan dan berfikir. Dan kursus ini yang kami tekankan kendalikan pada IPA dengan Kementerian Kebudayaan dan Sukan. Jadi berjalan dan hari ini hari terakhir lah. Jadi semalam saya sempat mengambil dia punya liputan videonya. Saya ini serba boleh juga. Pasal kena suruh ambil video, ya jatuh juga. Lepas tu kena suruh mana sajalah. Menggambar pun boleh. Boleh serba juga. boleh. Jadi kita ni orang selagi diperlukan. Saya masih ingat seorang siapa? Ben Madzin kali. Ada orang bercerita lagi, selagi kena gunai kita ininya. Penuhi saja. Jangan kita ni sampai jual mahal ataupun orang akan berlingkar hanya. Kalau berlingkar ni ular sawah tu sebenarnya. Ya makan tidur hanya kerajanya. Jadi supaya tadi sihat dapati bahawa kalau tadi memenuhi keperluan masyarakat, tadi akan sihat. Pasal kita ni punya minda tu aktif berkembang. Daripada kita ni RTM tadi tidur makan mengantuk. Cepat kita ni sebab itu keseimbangan itu perlu. Manapun stage hidup kita ni, mana orang muda kah, orang sudah dewasa, orang pincin lain lagi tu, lain lagi kisahnya tu. Tapi semuanya perlu difikirkan, analisa. Betul ke indah yang tadi buat sebatah ni? Kalau ikut perasaan benar kan berlingkar tengahnya juga. Tapi alhamdulillah kerana tadi sudah terbuka minda kepada kursus-kursus dan percambahan minda. Jadi kita ni ada idea lah what to do. Itu tergunanya tu ilmu kan. Alhamdulillah. Itu antara keseimbangan antara kerjaya dan juga keluarga. Jadi sebenarnya apa aspek-aspek yang penting dalam keseimbangan menguruskan kerjaya dan juga keluarga ini? Ya, aspeknya ada banyak tu yang disentuh. Jadi dalam kursus satu ada beberapa perkara lah. Antara paling besar ialah macam mana tadi memandang hidup keluarga dan kerjaya tu. Kan kerja ni untuk dapatan lah, nafkah, unda bekerja payah jutu. Jadi kalau dari segi keluarga untuk apa? Atau untuk kan kesinambungan kita ni punya ekonomi juga kan. Kalau orang dah berkeluarga, payah jutu kan meneruskan. Pasalnya habis ruwet orang atau habis dia seperti tidak ada selamat hidup je tak? Jadi kalau aspeknya ni perlu tadi faham mengenai aspek hidup atau what life is all about. Hidup ini apa kan sebenarnya. Kemudian berkeluarga ni apa kan tujuannya. Kemudian baru tadi masuk kepada manusia itu apa. Ini yang payah sikit ni kalau faham bisa. Pasalnya laki-laki bini-bini lain ulahnya Jadi bila anda faham
jadi berkelahi bah. Sepatutnya barang itu bila paham dia jadi perkelahian. Sebab tu dah saya perhatikan dalam mana tu beberapa isu ditimbulkan. Karena beritahunya, okeynya apa yang kamu marah mengenai pasangan itu bisa itu jawapannya macam-macam bah. Ada disenaraikan yang saya sempat catat lah. Cemburu, pemalas, suka berpoya-poya, selekeh. Oh, ini tekanan saya ni selekeh ni. Panas baran, suka merokok, suka sukan, ia tangan lurus, mata keranjang, mata keranjang, bertangguh-tangguh kerajaan ni disuruh buang sampah sampai begiok bah. Saya tekan aja teh, maksudnya malam hari sudah bah. Kemudian kurang romantik, tu halnya satu hal lah. Faktor umur. Bukannya pasal umur, ada orang romantik sudah berumur ni ya. Jangan kamu jual. Pasal kawan saya bercakap kemarin, kaminya sudah berumuran ni, laki ku pincin sudahnya berapa belas tahun sudah. Ia mengambil ke aku punya dan kami makan. Tapi yang masalahnya bila shoppingnya, bekul berapa kau balik je, beritahu macam mana. Biarkannya tu yang sebenarnya yang beri plus point ni bini-bini dibiarkan shopping bah. Kalau didangani, kalau sangal duduk saja. Jadi tunggu, jangan banyak orang militer. Pasalnya ada perbezaan laki-laki sama bini-bini ni mah. Tapi benda tu bukan anak. Kenapa? Itu masuk kepada psikologinya tak? Saya akan ceritakan sedikit kan, kali interesting barang tu. Saya teruskanlah cerita itu. Mengapa bini-bini batas shopping? Dapat kamu nangkap kenapa ya? Nampak banyak window shopping ke lah. Kalau ada sebabnya. Di antaranya terlalu mengambil masa untuk memilih. Memilih teliti. Terlalu teliti. Okey tu, bisa itu bahasa tu teliti. Dah kau kena marah itu. Tetapi sebab itu kalau kamu mano kan masuk pakaian lah. Laki-laki sedikit ada sinjang sama baju Melayu. Tapi yang bini-bini selebihnya lah. Maksud tahu lah tu around. Jadi memang sudah dibuat macam itu kerana perempuan ni asal-asalnya dululah. Ia memang shopping dari dulu. Zaman dulu kala sebelum ada supermarket. Di mana shopping? Di hutan. Kan lemiding, pucuk paku. Macam-macam mah. Kali ni bisa je ni. Apa ni pucuk apa kan ya? Bawa macam-macam pucuk dia datang ke rumah. Jadi batah kan. Diteliti bah munda. Kalau diambilnya anu Datuk Sultan tu buat keracunan mati orang di rumah. Laki-laki kenapa sekejap saja shopping? Itu dikaitkan teliti tu. Jangan kau ketawa. Anu bandar dia. Kau ketawa tu pasal bandar je. Jadi laki-laki kalau satu macam kan tu deganya lah. Dia lagi menyeleweng. Kalau supermarket kan bini-bini sukatnya kan dulu semua. Semua tingkat diaga. Kalau kadang kasut ada 5 tu dia tu. Sukatnya di sana berapa tadi ahnya? Dia gambarnya di selfie-nya kan. Macam banal kamu ni ketawa. Pasal lurus kata. Jadi selfie ni. Ni RM99.99 satu sen. Jadi 100 sudah tu di bawahnya ke sana dah. Dah tu dicakapinya lagi nak jual. Mahal tu kamu jualnya sananya murah tadi. Dalam hati orang tak kembali indah siapa. Jadi bini-bini teliti. Dia nak cuai macam laki-laki. Kasut ada di sana tu tau. Dah tu balik. Mana batah tu? Sebab tu bini-bini bagus kerja sabar ya. Dan kedua untuk meneliti apa sinarai-sinarai. Kamu buatlah sinarai lain kan ya. Di mana harga murah lah. Kalau ke pasar laki-laki dah batah tu. Sama jual ikan lah. Di bilik-bilik je lah sampai ikan tu pada mata apa melihat. Tadi dia lihat, ikan ni kenapa ikan ni ah? Mirah matanya dicakapinya lagi tu orang dia. Kadangnya kurang tidur tu ni. Bini-bini batah mana belikan pun batah. Tapi bagus. Kerana zaman dulu laki-laki yang menangkap ikan ada dan binatang. Kenapa laki-laki sekejap? Kerana targetnya macam tu. Menunggu menangkap payau kah, ayam hutan kah. Kalau yang dah lurus target semua rancak ada jualannya sana. Naik ke sana duduk ke sini. Ujungnya seekong pun dah dapat. Orang di rumah kelaparan. Sebab itu tujuannya. Dia mesti ada target laki-laki. Sebab itu terbiat tu dibawa-bawa sampai zaman moden bah. Sebab tu kalau laki-laki melanggar bini-bini ke shopping. Tapi sebenarnya plus point ni sana tak. Dikatakan laki-laki yang mau mendangani bininya shopping romantik. Agree? Setuju? Agree. Setuju. Jadi daripada setuju. Selepas ini laki-laki bersabarlah dengan kerana bini-bini yang suka shopping.
Pasalnya banyak kali telitinya. Ini tahan kain dan ya. Kalau dia anunya dirandam luntur ni ya. Iya cepatlah dalam itu bah. Kalau laki-laki deh. Terlalu banyak menganalisa. Laki-laki mengapai selekeh? Itu lagi soalannya. Pasalnya selagi dah berbau baju itu, lagi dipakainya bah. Dijamurnya sekajap digantungnya supaya menghilangkan baunya, diciumnya tak. Kalau ketiaknya dah berapa berbau, dia pakainya 3 kali. Lurus ah. Ada sebahagiannya. Tapi itulah Wan ya, kita memang mengakui ada sebahagian apa yang dinyatakan itu turut berlaku pada diri wanita itu sendiri dan tidak mustahil juga pada diri lelaki itu ada, cuma barangkali segelintir kecil. Begitu juga sebaliknya. Tapi kalau kita ni bila kita bercakap mengenai dengan keseimbangan antara kerjaya dan juga keluarga ni kan, kalau dulu mungkin yang berkerjaya ni lebih kepada lelaki. Jadi masalah tu lebih tertumpu kepada lelaki. Menseimbangkan kerajaku juanya, anak biniku juanya. Tapi kalau zaman moden masa ni, suami isteri sememangnya mempunyai kariernya. Ya tambah kesian juga. Jadi apa yang macam mana? Macam mana tadi menangani? Pasal dulu bini-bini di rumahnya kan. Zaman dulu. Sekarang ni bini-bini kadang-kadang bini-bini jadi bos lah. Macam kami banyaknya bini-bini tu bukan mengucapkan tapi ya terkadang keadaannya juga. Sebab tu kami japim itu kadang-kadang ada kena sabut bah, tapi saya nyebut sini karena marahan bos saya kan. Jabatan perempuan itu kamu adalah tambah-tambahlah. Memerintahkan monopoli whatever. Bukan pelangan jadi peraibunan nganya. Kami laki-laki suka baibon. You know why? Kenapa? Karena untuk melepaskan rasa stres itu. Baibon. Bini-bini dah bisa itu kalau baibon macam laki-laki. Terbahak-bahak. Laki-laki lagi tu kedengaran 3 tingkat. Okey tu. Kira gagah tu sudah itu. Macam harimau betul. Jadi bini-bini dah bisa kan. Tetapi bini-bini bila bekerjaya tu, sebenarnya bini-bini sudah mengalami apa yang penyakit laki-laki. Stres. Kerana tanggung jawab terpindah kepada bini-bini. Ya kadang-kadang laki-laki mengambil kesempatan. Ada laki-laki yang mau bekerja tu pulang. Bininya pulang yang support bah. Ia goreng-goreng tapi WhatsApp-nya dah berhenti. Merisa kita tiga tu. Cuma ni ya lebih kurang macam mana ular sawah melingkar lah. Dia makan, minum, tidur di tengahnya tu. Jadi perempuan ia perlu kepada assertiveness lah. Assertive tu bukan kasar. Ketegasan. Sebab tu ia managing. Kadang-kadang laki-laki ni itu tu kalau salah pilih laki-laki ni sekarang ni. Sebab itu dalam Quran itu disebut laki-laki pemimpin kerana dia bagi tugas. Muninda ya kan tu mengambil kesempatan. Ada negara di Afrika laki-laki dah bekerja bercerita tengahnya. Bini-bini ni dia mau masak, sudah puyok untuk basaran macam mana dan dorang strong. Yang laki-laki ni bahan tiba enggak tahu kata mengumpat segala-galanya bahkan dibincangkannya tapi bininya yang bekerja di rumah. Walaupun laki-laki tu cerita tengahnya sepanjang hari. Jadi ia macam CNN betul ya, dia makanya bawa cerita tu dipanjangkannya lagi, batah tu discuss macam di kedai kopi lah. Cuma tu ada orang ia baginya untuk mengaktif mindanya sebenarnya. Tetapi yang malangnya wanita je yang jadi mangsa tu. Sebab itu untuk melindungi wanita perlunya itu dah. Tugas laki-laki itu very clear. Jangan ketepikan walaupun yang dah pandai belajar, tetapi ia dibiarkan ia kepada aktif. Sebab itu sukan tu introduce balik kerana laki-laki ni yang mesti bergerak. Kerana ia punya muscle lah tu. Kalau indah ia jadi lama lambut, jadi licak sekarang. Itu yang dah bagus tu. Kerana akhirnya hormon itu indah seimbang. Laki-laki perlu pergerakan. Jadi baru ia macam macho sikit lah. Macam sikit. Macam. Ya, aksen tu. Dipuji laki-laki. Jadi ia punya anak makin lah wajan kita buat kalau puji, esoknya membuat dia lagi. Kautan dia lagi tu mencari. Sebab tu dipuji. Macam bini-bini pun untuk up dia punya mood. Motivasi. Puji. Psikologi ni mesti perlu ada pandai psikologi. Ya tu dalam bengkel lah ni. Didiskus satu itu tu bah. Untuk meng-up tadi punya hormon supaya kita ni tegak berdiri, berjalan jalan lantik jalan itu pantas rasanya bah. Kerana kita ni rasa motivasi. Kerana ada orang memberi perhatian. Jadi ada yang memuji bah. Apa je mahal pujian ni. Kadang-kadang mengeritiknya lebih, itu beri malas makin turun. Sudah puluh kali ujungnya kunyanyangnya panjang. Aku tengah linya aku siapa yang masaknya? Munda ada kedai kunya habis kitanya. Kelaparannya. Aku roslim macam manunya sejam sabut kulirangga. Jadi panjang tercerita tu. Jadi leteran tu jadi panjang. Jadi satu lagi kaitannya mengapa bini-bini beliter soalnya gitu.
ada banyak kaitan bah. Ya, Itu jadi hubung interesting. kait lah. Hubung kait. Bini-bini kerana ia otaknya cuma tu dibuatlah kerana dari segi bahasa bini-bini lebih cepat cakap. Selalu kan anak bini-bini lebih cakap lah. Lebih awal betul. cakap lah. Dan juga di otak tan antara kiri dan kanan sebelah analytical lah, sebelah lebih kepada linguistik dan itulah artistik. Ya. Jadi ada di tengah-tengah tu corpus callosum namanya. Corpus callosum ni untuk membridging antara dua ni. Menseimbangkan. Jadi antara dua ni perlu Menghubungkan. perlu seimbangan. Jadi antara logik sama artistik kedua-dua tu. Jadi bini-bini ya tabalannya tu. Jadi dia punya komunikasi antara sebelah. Itu menyebelah ceritanya tu bah. Sebab batu laki-laki jadi paning. Sekejap, ni ceritanya. Sudah tu dikaitkan dulu. Bukan topik lagi. Dulu, ya tah. Laki-laki ni jadi sasaknya. Ujungnya, ia bertanya, apa yang kau maunya? Untuk memendekkan cerita. Pendekkan cerita, ringkaskannya. Ya tak beringkas karangan, tu dah dapat tu bini-bini kan. Masalahnya, memanjangkan cerita boleh. Kerana ia punya consideration. Sebab tu ia bini ni teliti kan, kata tadi. Sebab tu dalam keraja pun nak teliti bini-bini ni. Tapi laki-laki ia mau apa yang akan didapat tu cepat dapat. Macam tu lah. Tapi bini-bini analisanya batah. Jadi bagus dari satu segi. Perlu ada dua-dua ni sebenarnya. Target mesti lurus. Jadi secara dasarnya seperti yang berbalik juga ni barangkali Wan kalau dapat kami kongsikan. Pernah sempat kita berkongsi di awal pagi tadi. Ianya seperti orang kita ni meraihkan persamaan, berkongsi perbezaan. Perbezaan itu. Kita diraihkan perbezaan. Jadi is alright, tapi mesti faham. Kali ini jadi kelahi. Betul. Ya tanya ujung-ujungnya hanya kok kalau pasal laki-laki ni kadang-kadang kalau dah pandai, ya tangannya naik ke tu, itu bahaya tak? Tangan naik. Pasalnya akhirnya kemarahannya tu datang di kano kepala, turun ke tangan tu, ya ringan tangan tu, batisnya pun ringan, pasal darah tu ke sana sudah. Kerana ia ada dalam teori mengatakan fight or flight. Fight ni maksudnya berkelahi. Orang mengancam ke dia tu, yang dia ataupun ia lari. Sebab tu kadang-kadang orang yang dah tahan mendengar flight hilang. Dah balik rumah sampai 3 malam. Sebab tu bininya menyanyi lagu 3 malam. Apa-apa terima kasih Wan. Sebenarnya masa kita begitu singkat, apa yang kita harapkan juga bis kita juga dapat mengambil intipati daripada apa yang cuba kita bincangkan pada hari ini cukup menarik secara psikologinya dan begitu relevan juga dengan apa yang berlaku di sekeliling kita ni. Dan terima kasih kita ucapkan kepada Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.